Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padu, terima kasih kerana masih terus setia menonton channel Cikgu Sajidat Sembang. Apa khabar anda semua? Jangan rasa anda tersalah channel. Tidak, tidak, tidak. Saya hanyalah sebagai tetamu undangan untuk bersiaran di channel Cikgu Saidjudin Sembang. Apa khabar anda semua? Dan saya harap anda semua berada dalam keadaan sehat dan sejahtera. Saya perkenalkan diri saya. Saya Abdul Muiz Rosli. Ya, yeah, ini channel YouTube saya, Abdul Muiz Rosli. Dan saya bertugas sebagai seorang guru bimbingan dan kaunseling di Sekolah Menengah Kebangsaan sungai besar kepada anda yang menonton channel Cikgu Saiduddin Sembang ini, jangan lupa untuk singgah ke channel saya Abdul Muiz Rosli, kemudian klik like, klik share, klik subscribe dan sebagainya. Insya-Allah banyak perkara ataupun banyak uh, perkongsian berkenaan dengan dunia pendidikan saya kongsikan kepada anda di channel saya. Dan terima kasih kepada anda yang menonton channel Cikgu Saiduddin Sembang. Terima kasih juga kepada Cikgu kerana sudi menjemput saya untuk bersiaran di channel yang yang hebat ini. Alhamdulillah kepada anda yang menonton jangan lupa untuk uh, share, like, subscribe channel ini. Mana tahu mudah-mudahan insya-Allah akan memberi manfaat kepada anda yang menonton pada hari ini. Baik, hari ini saya nak berkongsi kepada anda berkenaan dengan tugas cikgu kaunseling. Yes, saya sebagai cikgu kaunseling dah tentu saya nak bercerita tentang uh, guru bimbingan dan kaunseling kan ha, kita nak buat perkongsian kita nak bercerita sikitlah apa sebenarnya tugas guru kaunseling ni dan mungkin serba sedikit berkenaan dengan tugas saya sebagai seorang guru bimbingan dan kaunseling baik para penonton rakan-rakan yang saya kasihi sekalian uh, saya nak tanya kepada anda siapa yang ada pengalaman buruk bersama dengan cikgu kaunseling baik silakan siapa ada siapa ada siapa ada mungkin ada pengalaman buruk mungkin ada rasa sakit hati mungkin ada rasa tak selesa dengan guru kaunseling. Jangan lupa untuk tulis komen dekat bawah. Komen, komen, komen. Mana tahu, insyaAllah kita boleh berkongsi, kita boleh bercerita, kita boleh berkongsi pandangan dan pendapat. Okey, baik. Para penonton yang saya hormati, bila kita sebut tentang guru bimbingan dan kaunseling, dalam kepala kita teringat apa? Ha, saya nak tanya kepada anda, apa yang anda fikir? Apa yang anda ingat tentang guru bimbingan dan kaunseling? Kena panggil sebab buat masalah disiplin, kena panggil sebab uh, sebab buat masalah, kena panggil sebab ada isu di sekolah, kena panggil uh, atas sebab dan sebagainya. Okey baik, uh, para penonton yang saya hormati, yes yes disiplin kesalahan itu adalah salah satu antara tugas counselling yang banyak tu kan. Dia hanya sebahagian daripada tugas counselling, tetapi hakikatnya guru bimbingan dan counselling bukanlah hanya sekadar untuk bercerita tentang masalah disiplin, tetapi lebih lebih daripada itu sebab itu guru bimbingan dan kaunseling untuk untuk pengetahuan anda semua guru bimbingan dan kaunseling ini dia tidak mengajar dia tidak ada kelas untuk mengajar akademik guru bimbingan dan kaunseling sepenuh masa ini sepenuh masa bertugas untuk menguruskan unit bimbingan dan kaunseling. Ah, yes, guru bimbingan dan kaunseling untuk menguruskan unit bimbingan dan kaunseling. Baik, uh, guru bimbingan dan kaunseling ataupun unit bimbingan dan kaunseling ini dia ada empat fokus utama. Maksudnya, dia bukan hanya sekadar bercerita tentang disiplin, tentang masalah pelajar dan sebagainya, tetapi banyak lagi. Okey, antara empat fokus utama ni yang pertama sekali ialah pembangunan dan perkembangan sahsiah murid uh, ah, perkembangan, pembangunan dan sahsiah murid. Dia berkenaan dengan sahsiah murid. Apa sahaja berkenaan dengan sahsiah? Eh? Sahsiah ini pelajar-pelajar sekalian bukan sekadar orang kata apa masalah disiplin. Tak, disiplin itu hanya sebahagian disiplin itu hanya sebah sebahagian. Yang penting sekali lah bagaimana untuk membina sahsiah murid. Contoh uh, contoh uh, sahsiah itu seperti kepimpinan, kan sifat kepimpinan, bagaimana untuk menguruskan uh, emosi, bagaimana untuk menguruskan uh, orang kata apa? berkenaan dengan masalah jiwa dengan kawan-kawan. Yes, itu tergolong dalam golongan ataupun tergolong dalam uh, fokus pertama iaitu pembangunan dan perkembangan sasiah murid. Yang kedua, yang kedua ini lain saya sebut tadi, peningkatan disiplin murid. Peningkatan disiplin disiplin murid. Yes, sebab itu ada antara pelajar yang apabila dipanggil ke bilik bimbingan dan kaunseling, dia adalah berkait dengan masalah disiplin. Yes, masalah disiplin itu sebahagian sahaja. Tetapi, yang ingin saya kongsikan kepada anda, banyak lagi berkenaan dengan uh, bimbingan dan kaunseling ini yang mungkin anda tak tahu, yang mungkin anda tertanya-tanya apakah sebenarnya tugas bimbingan dan kaunseling. Okey, baik. Uh, fokus yang ketiga ialah pengurusan kerjaya murid. Pengurusan kerjaya, kerjaya murid. Bila sebut tentang pengurusan kerjaya murid, contohnya apa? Anda... Lepas SPM nak ke mana? Lepas PT3 nak ke mana? Nak masuk kelas mana? Nak pergi ke college vocational? Uh, nak pergi ke masuk UPU? Nak masuk universiti? Nak masuk college? Nak ambil diploma? Ambil STPM? Ambil STEM dan sebagainya? Itu semua adalah tanggungjawab guru bimbingan dan kaunseling. Dan yang keempat ialah psikososial dan kesejahteraan mental murid. Psikososial dan kesejahteraan mental murid. Ini juga merupakan Tugas guru bimbingan dan kaunseling. Contohnya pelajar stres, pelajar anxiety, pelajar orang kata apa? depression, pelajar rasa nak bunuh diri, pelajar bergaduh dengan kawan, pelajar ada masalah jiwa, pelajar ada masalah dengan ibu bapa, pelajar ada masalah dengan uh, masalah cinta dan sebagainya. Yes, ini juga di bawah pengawasan ataupun fokus kepada bidang bimbingan dan kaunseling. Jadi, kepada anda yang rasakan bahawa unit bimbingan dan kaunseling ini khusus untuk pelajar-pelajar bermasalah, pelajar yang ada masalah disiplin, pelajar yang uh, masalah jiwa dan sebagainya, tidak. Sebenarnya, unit bimbingan dan kaunseling ini lebih besar daripada apa yang anda, anda sangka. Kita nak bercerita tentang satu uh, bahagian iaitu... Uh, Pengurusan kerjaya murid. Pengurusan kerjaya murid. Baik, bila anda lepasan SPM, anda nak ke mana? Anda tahu tak? Anda nak ke mana? Dah ada perancangan nak ke mana? Anda dah tahu? Uh, nak pilih diploma ke? Nak pilih uh, matrikulasi ke? Nak pilih IPG ke? Nak pilih A-Level ke? Nak pilih asasi ke? Dan sebagainya. Anda tahu tak? Kalau anda tak tahu, yes, carilah guru bimbingan dan kaunseling. InsyaAllah guru bimbingan dan kaunseling ada bagaimana cara untuk mengetahui kecenderungan anda ke mana hala tuju anda selepas ini. Sebab itu saya katakan, jangan jadikan unit bimbingan dan kaunseling ini sebagai musuh. Selalu saya cakap kepada pelajar saya, tolong jangan jadikan unit bimbingan dan kaunseling ini sebagai musuh. Sebab apa? Sebab anda satu hari nanti akan cari juga cikgu-cikgu kaunseling ni. Kan? Paling tidak pun, anda akan cari ke mana anda nak pergi lepas ni. Ha, lepas SPM nak ke mana? Anda akan tahu me melalui unit bimbingan dan kaunseling. Kan? Di unit bimbingan dan kaunseling jugalah, mereka akan ajar anda bagaimana cara untuk mengisi UPU. Bukan sekadar mengisi UPU, bagaimana cara untuk memilih kursus yang sesuai dengan anda. Bagaimana untuk mengira mata merit supaya kursus yang anda minta itu sesuai dengan mata merit anda. Kan? Lepas ni nak ke mana? Contohnya, antara tugas kaunseling ialah bagaimana nak menguruskan uh, zakat pelajar. Pelajar asnaf zakat yang nak sambung belajar. Unit bimbingan dan kaunseling lah juga yang akan uruskan. Bagaimana nak tahu? Uh, pinjaman ataupun biasiswa yang disediakan unit bimbingan dan kaunseling tahu kursus apa yang sesuai kursus apa yang tak ramai orang mohon kursus apa yang menjadi hot seat di UPU unit bimbingan dan kaunseling tahu sebab itu saya katakan Sekali lagi saya tegaskan tolong jangan jadikan unit bimbingan dan kaunseling ini sebagai musuh anda. Kalau tidak, uh, kalau tidak anda akhirnya malu sendiri nak berjumpa dengan cikgu bimbingan dan kaunseling dan saya nak sentuh satu lagi berkenaan dengan psikososial dan kesejahteraan mental. Baik kepada anda, iaitu kalau anda seorang pelajar yang menonton sekarang ini, saya yakin dan pasti anda semua dah pun isi ah uh, orang kata apa? Uh, soal selidik norma baru, kemudian gat 7 dan PHQ 9. Ini berkaitan dengan depression, anxiety dan stress, kan? Kebimbangan, kemurungan dan tekanan. Alat-alat uh, inilah yang akan mengukur uh, kebimbangan anda, uh, stress anda, kan? Uh, dan anxiety, kemurungan anda. Inilah yang akan mengukur tahap-tahap anda ini. Dan apabila kita dah tahu dah tahap anda unit bimbingan dan kaunseling lah yang akan membantu untuk menguruskan kesihatan mental anda. Unit bimbingan dan kaunseling akan bantu urus. Sebab itu, bila kita jawab soalan-soalan itu, ada antara pelajar yang rasa macam nak bunuh diri. Kan, ada antara pelajar yang ada kecenderungan untuk mencederakan diri sendiri. Ada pelajar yang rasa macam... Uh, nak lari dari rumah, nak lawan ibu bapa dan sebagainya. Inilah yang akan diuruskan oleh unit bimbingan dan kaunseling untuk membantu para pelajar ini sekadar cerita asas ataupun cerita di permukaan sahaja berkenaan dengan unit bimbingan dan kaunseling jadi kalau anda nak tahu berkenaan dengan unit bimbingan dan kaunseling, jangan malu-malu untuk pergi ke uh, bilik kaunseling di sekolah anda, saya kenal pasti jika anda seorang pelajar di sekolah menengah kebangsaan ataupun SABK ataupun SBPI ataupun MRSM ataupun apa sahaja sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia termasuk Mara Uh, ada unit bimbingan dan kaunseling Dan insyaAllah mereka akan bantu anda Satu saja pesanan saya Tolong jangan uh, Jadikan guru bimbingan dan kaunseling ini sebagai musuh Okey baik, ada yang bertanya macam mana nak jadi cikgu kaunseling? Ah, nak jadi cikgu kaunseling ni ada dua cara. Yang pertama sekali kalau anda nak jadi cikgu kaunseling di sekolah rendah, anda perlu mohon IPG lepas habis SPM jangan lupa untuk isi permohonan kemasukan ke Institut Pendidikan Guru. Kan syarat minima untuk menjadi guru adalah 5A. 5A sahaja. Tetapi ingat nak mohon IPG pun, dia ada mata merit, dia ada uh, ujian, dia ada temuduga, dia ada uh, orang kata apa fitness test dan sebagainya. Uh, kalau anda nak jadi guru bimbingan kaunseling, di sekolah rendah anda bolehlah. Uh, masuk ke institut pendidikan guru. Kalau nak jadi guru kaunseling di sekolah menengah, anda boleh sambung ijazah, ambil ijazah sarjana muda pendidikan bimbingan dan kaunseling. Ada banyak di universiti anda boleh cari dan salah satunya di UPSI. Ah uh, jangan lupa untuk mohon di ke UPSI. Mohonlah Uh, ijazah sarjana muda, bimbingan dan kaunseling. Bimbingan dan kaunseling tau, bukan psikologi. Kalau psikologi, anda tak akan jadi uh, guru kaunseling. Tetapi, pilihlah uh, bimbingan dan kaunseling. InsyaAllah anda akan, mana tahu rezeki anda, anda akan ditempatkan di sekolah menjadi seorang guru bimbingan dan dan kaunseling. Orang ingat, um, jadi guru kaunseling ni seronok sebab tak, mengajar tetapi tidak kan ini adalah sebahagian daripada fokus-fokus utama kepada unit bimbingan seling saya sebut sekali lagi pembangunan dan perkembangan sasiah murid yang kedua peningkatan disiplin murid yang ketiga pengurusan kerjaya murid dan yang keempat psikososial dan kesejahteraan mental murid ini sebahagian banyak lagi di bawahnya masih banyak lagi perkara-perkara yang perlu diuruskan berkaitan dengan empat fokus utama ni jadi kepada anda yang menyangkakan bahawa menjadi guru bimbingan dan kaunseling ini semudah korek hidung kemudian letak dekat dekat kerusi tidak sebenarnya anda silap nak jadi guru bimbingan dan kaunseling ni tak susah bukan tak susah maksudnya kalau saya kata susah sangat tidaklah kan nanti guru-guru akademik pun kata mereka lebih susah kan tidak dia kalau dah bertugas itu namanya, namanya tugas, dia memang akan jadi macam itulah. Kan? Uh, cuma jangan anggap uh, tugas unit bimbingan dan kaunseling ini uh, satu tugas yang ringan satu tugas yang mudah dan sebagainya. Okey baik kepada anda semua terima kasih banyak-banyak kerana sudi bersama-sama dengan saya dan terima kasih juga kepada Cikgu Saiduddin Sembang kerana sudi uh, menjemput saya berkolaboratif bersama dengan Cikgu Said untuk beraksi dalam channel yang cukup hebat ini. Kepada anda jangan lupa untuk like, uh, share dan subscribe channel ini dan jangan lupa untuk singgah ke channel saya Abdul Moiz Rusli dan insya-Allah ada banyak perkara yang ini saya kongsikan kepada anda semua. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Sekian. Wabillahi taufiq wa'alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padu. Anda mempunyai pengalaman dan cerita-cerita menarik yang ingin dikongsikan bersama kami? Jom hantarkan email kepada email yang di bawah dan kami akan respon kepada anda secepat mungkin. Terima kasih.